Ketinggian tubuh badan luar biasa yang dimiliki Muhammad Azli Hisham Abdul Ghaffar 25 tahun dari Rancangan Kemajuan Tanah RKT Kesedar Paloh 3 Gua Musang Kelantan menyebabkan beliau berdepan masalah untuk membeli baju raya. Tiada saiz yang sesuai menyebabkan setiap bajunya perlu ditempah khas. Dengan ketinggian 220 cm, Muhammad Azli diiktiraf sebagai individu paling tinggi di negara ini oleh Malaysia Book of Records pada tahun 2014. Menyedari kesukaran dihadapi pemuda itu, Pertubuhan Kebajikan Asnaf Gua Musang, PKGM dan Majlis Belia Jajahan Gua Musang telah memberi sumbangan 4 pasang baju raya kepadanya. Menurut Muhammad Azli, keluarganya tidak mampu menempah baju raya khusus baju Melayu untuknya. Saiz baju yang besar dan labuh menyebabkan harganya lebih tinggi. Malah tukang jahit perlu memanjat tangga untuk mengambil ukuran badannya menyebabkan proses mengukur sahaja memakan masa kira-kira 15 minit berbanding 5 minit bagi individu bersaiz normal. Syukur juga lah ada pekerja yang Muhammad Azli juga masih menganggur selepas tamat pengajian di Institut Kemahiran Belia Negara IKBN Naka, Alustar Kedah. Beliau kini hanya membantu ibu bapanya berniaga dan bercadang menjadi penternak udang di kampungnya. Sementara itu, penaung Pertubuhan Kebajikan Asnaf Gua Musang, Datuk Rusaimi Razak berkata, mereka juga mahu golongan kurang mampu turut merasai kegembiraan menjelang sambutan hari raya apabila turut menyumbang baju raya kepada 222 asnaf, anak yatim dan fakir miskin. Banyak masyarakat yang apa ni suruh penemu daripada Gua Musang sendiri yang mana dia beroperasi di Gua Musang dan kebanyakannya yang hobi negosin. Yang meniaga di kawasan Gua Musang inilah yang membuat sumbangan pada hari ini. Dan kita harap pada tahun depan kita target sumbangan itu akan lebih.